1 sudu serbuk koko, 1 sudu esen vanilla, setengah cawan susu full krim, sebabkan tadi butter tadi unsalted, so kita boleh letak garam sedikit, setengah sudu camca untuk naikkan rasa lemak dia. Dan akhir sekali kita letak biskut Marie kita. Kita gaulkan sekata sampaikan semua yang terkena coklat. Letakkan baking powder supaya tak melekat. Kita letakkan ke dalam loyang kita. Lepas tu tekan-tekankan sedikit. Tekan-tekankan sedikit. Okey dah, so kita letak dalam, kita ketepikan sekejap. Lepas tu kita buat lapisan coklat pula untuk bahagian atas. Okey, kita boleh potongkan sedikit untuk senang cair. Little. Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Buat apa kat dalam tu? Nak tengok kek batik? Okey, kejap kita nak angkat. Okey, kek batik ganache kita dah siap. Baru keras, letak dalam peti ais. So kita nak potong. Kita tarik pelan-pelan. Okey, letak kat atas. Okey, jadi kita nak potong, kita kena ada air panas. Lepas tu dengan towel. Sebab satu potongan, lepas tu celup air panas, lap towel, lepas tu potong lagi. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home.
dah siap. Jom kita rasa. Okey, itu saja untuk video masak kali ni. Jangan lupa like, komen, subscribe dan share, okey? Bye.